Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang menonton. Hari ini saya ingin mengajak Anda semua menyelami sebuah karya seni yang sangat dekat di hati saya, yaitu karya bertajuk Harmoni. Saya memilih harmoni berkaitan dengan fauna dan saya memilih haiwan penyu. Karya ini adalah hasil gabungan kreativiti kesedaran alam sekitar dan rasa cinta saya terhadap kehidupan marin, khususnya penyu yang menjadi subjek utama dalam menghasilkan karya ini. Sebagai seorang pelajar dan dalam bidang pendidikan dan seni, saya percaya bahwa seni adalah satu bahasa yang sangat kuat. Ia mampu menyampaikan emosi, mesej, dan juga kesadaran kepada penonton. Dalam dunia yang semakin moden ini, ramai yang terlupa akan kepentingan menjaga alam sekitar dan memelihara spesies haiwan yang semakin pupus. Dengan itu, saya menjadikan penyu sebagai simbol utama dalam karya ini kerana penyu merupakan antara haiwan laut yang paling terancam di dunia. Namun, pada masa yang sama penyu adalah lambang kekuatan, ketabahan dan kesinambungan kehidupan di lautan yang luas. Inspirasi utama saya datang daripada pemerhatian dan pembacaan tentang ancaman yang dihadapi penyu laut. Penyu bukan sekadar haiwan laut biasa, tetapi ia memainkan peranan penting dalam keseimbangan ekosistem marin. Penyu membantu mengekalkan kesehatan padang lamun dan tumbuh karang yang juga merupakan habitat kepada ribuan spesies lain. Saya juga pernah menyaksikan dokumentari tentang penyu yang bertelur di pantai. Bagaimana proses itu berlaku pada waktu malam, dalam kesunyian, dan bagaimana anak-anak penyu yang baru menetas perlu berjuang sendiri ke laut. Proses itu sangat menyentuh hati saya. Ia menggambarkan bagaimana setiap makhluk ciptaan Tuhan berjuang untuk melangsungkan kehidupannya. Saya ingin membawa mesej perjuangan, keindahan dan kepentingan penyu ini dalam bentuk visual yang boleh dinikmati oleh semua peringkat umur. Saya mahu penonton bukan sekadar melihat bentuk seekor penyu, tetapi turut menyelami emosi dan simbolik yang terkandung dalam setiap helaian kertas yang saya gunakan. Karya ini dihasilkan menggunakan teknik quilling art, yaitu seni menggulung kertas yang kemudian disusun menjadi bentuk tertentu. Teknik ini sangat halus dan memerlukan ketelitian serta kesabaran yang tinggi. Saya memilih teknik ini kerana ia sesuai untuk menonjolkan tekstur pada kulit dan cengkerang penyu yang mempunyai bentuk-bentuk unik dan berlapis. Saya mulakan proses ini dengan melakar bentuk asas penyu di atas kertas putih dan mewarnakannya guna watercolor. Kemudian saya mula memotong kertas berwarna kepada jalur-jalur kecil sepanjang 5 mm. Setiap jalur ini kemudian digulung menggunakan alat khas dan diletakkan mengikut reka bentuk yang telah dirancang. Saya mengambil masa hampir 2 minggu untuk menyiapkan karya ini. Setiap malam saya meluangkan sekurang-kurangnya 2 hingga 3 jam untuk menggulung menyusun kertas. Warna yang saya pilih bukan secara rawak, tetapi berdasarkan kajian tentang warna sebenar penyu laut serta simbolik warna dalam seni visual. Bahagian cengkerang penyu saya tonjolkan dengan warna biru, hijau dan ungu untuk melambangkan kedamaian laut. Kepada kepala penyu pula dipenuhi rona hijau sebagai simbol kehidupan dan harapan, manakala kaki dan sirip diberi warna
kontras seperti merah, kuning, dan hitam menunjukkan perjuangan dan cabaran yang dihadapi oleh penyu untuk terus hidup. Tidak setiap elemen dalam karya ini membawa maksud simbolik yang tersendiri. Saya tidak hanya melihat penyu dari segi bentuk fizikalnya, tetapi dari sudut spiritual dan emosi. Sebagai contoh, warna biru tua pada bahagian belakang cengkerang mewakili kedalaman laut, tempat penyu mencari rezeki dan berlindung. Warna ungu yang saya gunakan mewakili misteri dan ancaman yang tidak kelihatan di dasar laut, contoh pencemaran mikroplastik. Warna merah pula memberi peringatan tentang bahaya yang dihadapi penyu di daratan, seperti pemburuan haram dan kehilangan tempat bertelur akibat pembangunan. Warna hijau terang pada kepala penyu pula adalah harapan untuk kita semua sedar dan mengambil tindakan demi menyelamatkan spesies ini. Saya juga memilih untuk tidak mengisi seluruh latar belakang karya ini karena saya ingin memberi ruang agar penonton boleh memberi tumpuan kepada bentuk penyu itu sendiri. Ruang putih menggambarkan ketidaktentuan masa depan, kosong dan penuh tanda tanya jika kita tidak mengambil tindakan. Sebagai proses ini, saya belajar tentang nilai ketekunan, disiplin, dan tanggung jawab sebagai seorang seniman yang juga pendidik. Saya mula menghargai proses bukan sekadar hasil akhir. Saya mula sadar bahwa setiap hasil seni yang bermakna mesti lahir daripada niat dan emosi yang jujur. Saya juga lebih peka terhadap isu-isu alam sekitar. Kini, apabila saya mendengar berita tentang penyu yang mati akibat tertelan plastik atau telur penyu dicuri, hati saya terasa pedih. Ini karena saya tahu setiap makhluk ciptaan Tuhan berhak untuk hidup dengan aman. Saya berharap apabila karya ini dipamerkan atau dikongsi, ia bukan sahaja memberi kepuasan estetik kepada penonton, tetapi juga menyentuh hati dan membuka mata mereka tentang pentingnya memelihara alam sekitar dan memelihara alam semula jadi. Sebagai penutup, saya ingin mengajak semua yang menonton agar mula mengambil langkah kecil dalam menjaga alam sekitar. Mungkin kita tidak mampu menyelamatkan semua penyu di dunia, tetapi kita boleh mulakan dengan tidak membuang sampah ke laut, mengurangkan penggunaan plastik, menyokong program pemeliharaan marin, atau sekurang-kurangnya menyampaikan kesedaran ini kepada orang lain. Dalam video ini juga saya akan pamerkan berita-berita dan gambar-gambar yang penyu terancam di laut. Saya amat bersyukur karena diberikan untuk menghasilkan karya ini dan berkongsi apresiasi saya bersama Anda semua. Terima kasih kepada pensyarah, rakan-rakan, dan keluarga yang sentiasa menyokong proses saya berkarya. Semoga kita terus menggunakan seni sebagai medium perubahan dan kesedaran demi kelestarian bumi tercinta. Sekian, terima kasih.